الحمد لله القائل ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, seperti biasa saya berpesan kepada diri saya dan juga pada hadirin sekalian, marilah kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Semua umat Islam itu adalah sama, hanya membezakan ialah ketakwaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua ini akan mengecapi kebahagiaan di dunia maupun kebahagiaan di akhirat. Mimbar Jumat pada hari ini akan membicarakan khutbah yang bertajuk tuntutan memelihara nyawa. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kita tahu perbuatan membunuh diri adalah suatu perbuatan jenayah dan tindakan yang menyebabkan kematian kepada diri kita sendiri. Ia dilakukan dengan bermacam-macam cara, sama ada dengan menggantung diri, minum racun, dan terjun dari tempat yang tinggi. Tindakan membunuh diri ini merupakan suatu perbuatan yang ditegah dalam ajaran Islam dan merupakan salah satu dosa besar. Ini bertepatan dengan larangan yang terdapat di dalam Al-Quran dan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ia juga sejajar dengan prinsip maksud syariah yang dianjurkan oleh Islam dalam keutamaan kita memelihara nyawa, dalam keutamaan kita memelihara agama, dalam keutamaan kita memelihara akal, memelihara keturunan dan juga harta benda kita. Tegahan membunuh diri ini ditegaskan oleh Allah di dalam ayat yang telah dibacakan pada awal khutbah ini, dalam surah An-Nisa ayat 29 yang bermaksud, dan janganlah kamu membunuh dirimu, sesungguhnya Allah Maha Penyayang kepada kamu. Kalau kita melihat ayat ini tuan-tuan, nyawa kita ini adalah hak mutlak milik Allah Subhanahu wa taala. Hidup kita, rezeki kita, mati dan hidup kita ini hanya yang menentukan Allah Subhanahu wa taala. Dialah yang menghidupkan kita, Dialah juga yang mematikan kita. Manusia tidak mempunyai hak untuk menentukan hidup matinya dengan cara menyebabkan kematian kepada diri sendiri. Muslimin rahimakumullah. Sejak akhir-akhir ini kita dapat melihat laporan di media dan juga berita-berita di dalam akhbar dan media sosial yang berkaitan dengan peningkatan kes bunuh diri ini, tuan-tuan. Semenjak perintah kawalan pergerakan PKP yang dilaksanakan, kita dikejutkan dengan pelbagai insiden bunuh diri. Data Polis Diraja Malaysia menunjukkan kes bunuh diri pada tahun 2019 adalah sebanyak 609 orang. Manakala tahun 2020 sebanyak 631 kes, dan bagi tempo Januari hingga Mei tahun 2021 sebanyak 468 kes bunuh diri dilaporkan. Secara purata, tuan-tuan, 2 kes yang dilaporkan berlaku setiap hari ini. Kalau kita melihat setiap hari berlaku 2 kes dilaporkan berlaku setiap hari sejak 2019 hingga Mei 2021. Kebelakangan ini kejadian bunuh diri ini berlaku karena akibat daripada tekanan sama ada dari segi mental ataupun fizikal. Tekanan emosi dan masalah yang dihadapi boleh mengakibatkan segelintir individu mengambil jalan singkat dan tindakan luar jangkaan seperti bunuh diri atau mencederahkan diri sendiri. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, walau sesukar mana ujian yang ditentukan oleh Allah, kita perlu menerimanya dengan penuh kesabaran. Namun begitu, tidak dinafikan wabah COVID-19 ini
adalah satu bentuk ujian Allah Ta'ala. Jangkitan dan penularan yang merebak dengan pantas menjadikan kita panik. Berlaku kematian dalam kalangan mereka yang kita cintai dan yang kita sayangi. Diberhentikan kerja dan kesukaran menyara keluarga. Akhirnya dihimpit kesempitan hidup sehingga mencetuskan tekanan dan hilang pertimbangan iman. Maka itu yang mendorong keinginan untuk bunuh diri akibat berputus asa dengan rahmat Allah. Apabila berlaku sesuatu yang berlawanan dengan kehendak diri, disitulah berlakunya tekanan. Apa yang luar biasa, kita memilih pula untuk berkrisis, menyalahkan takdir atas apa yang berlaku, lantas mendorong keinginan untuk membunuh diri akibat berputus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin Jumaat yang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala, situasi yang berlaku hari ini amat membimbangkan kerana terdapat penambahan kes pada setiap tahun. Sebagai Muslim, sebagai orang yang beriman, kita perlu berfikir bagaimana perbuatan ini dapat dikekang agar tidak menjadi barah dalam masyarakat kita. Dalam hal ini kita perlu rasa takut dengan ancaman terhadap tindakan bunuh diri yang ditegaskan oleh Rasulullah SAW melalui sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, yang bermaksud barang siapa yang membunuh diri dengan pisau, maka kelak pisau di tangannya, dia akan menikam ke perutnya pada hari kiamat di neraka jahanam. Dia kekal di dalamnya selama-lamanya. Dan barang siapa membunuh diri dengan meminum racun, maka racunnya di tangannya, dia akan meminumnya di neraka jahanam. Dia kekal di dalamnya selama-lamanya. Dan barang siapa yang terjun dari atas, yaitu dari gunung sehingga dia mati, maka kelak dia akan terjun dari tempat yang tinggi di neraka jahanam dan dia kekal di dalamnya selama-lamanya. Na'udzubillah min dzalik. Riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Kalau kita melihat hadis tersebut, bunuh diri ini merupakan perbuatan yang terkutuk, perbuatan yang dilarang oleh Allah. Pelakunya akan diazab Allah di hari akhirat nanti, dan tiada siapapun akan terlepas daripada azab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dikasihi sekalian, kita sebagai Muslim perlu memantapkan keimanan kita ini agar perbuatan bunuh diri tidak menjadi satu penyelesaian masalah kehidupan apabila kita berputus asa. Maka itu khatib mimbar menyarankan beberapa langkah untuk kita ambil supaya kita ini kembali ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita ini sabar dengan semua ujian yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hidup kita. Selagi mana kita beriman, selagi mana kita hidup di dunia, kita tidak akan lepas daripada ujian dan juga bala bencana daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang pertama, kita bersabar dengan ujian ini dengan istiqamah mendirikan salat. Inilah bertepatan dengan firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 153 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as sabirin. Hai orang-orang yang beriman, mintalah pertolongan kepada Allah dengan sabar dan mengerjakan salat. Sesungguhnya Allah beserta orang-orang yang sabar. Yang kedua, kita hendaklah sentiasa berzikir, lebih-lebih lagi ketika berhadapan dengan ujian, kerana dengan berzikir itu akan membawa ketenangan dalam hati kita, menghilangkan kegelisahan, bahkan dapat mengelakkan diri dari melakukan perkara-perkara lain yang tidak berfaedah untuk kita merasai ketenangan dan kebahagiaan di dunia ini. Yang ketiga, mari kita rawatlah duka cita kita ini dengan doa, minta dengan Allah, mohon dengan Allah. Allah merintih dengan Allah. Allah rindu sebenarnya dengan doa-doa kita ini. Nabi SAW pernah mengajarkan beberapa doa yang masyhur kepada para sahabat bagi menghilangkan kesedihan dan duka cita ini. Antara doa yang dibaca oleh Nabi SAW adalah seperti mana sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Allahumma inni a'udzubika min hamim wal hazan wal hazi wal qasal wal jubni wal bukhal wat tala'id dain wa qallabatir rizli. Ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu dari hal yang menyedihkan dan menyusahkan, lemah dan pemalas, penakut dan bakhil, lilitan hutang dan penindasan orang. Riwayat Al-Bukhari. Namun sekiranya berlaku sesuatu yang kita tidak sangka dan tidak disangka, maka bersabarlah. Maka belum tentu ia suatu keburukan. Malah setiap ujian dan dugaan hidup perlu kita hadapi dengan sabar.
firman Allah dalam surah Al-Baqarah ayat 155 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنْ أَمْوَالِ وَأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. Demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut, yakni kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta hasil tanaman. Dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Yang keempat, mari kalau kita mempunyai masalah, kita hajutkanlah masalah kita ini kepada ahli keluarga kita atau sanak saudara kita dan lain-lain individu yang kita boleh percayai untuk kita mendapatkan nasihat dan juga tunjuk ajar. Maka itu semua pihak, kita semua ini perlu terlibat memberi sokongan kepada masyarakat yang hidup dalam keadaan tertekan sehingga sanggup mengambil tindakan nekat ini. Pimpinan masyarakat, ketua-ketua kampung, ketua-ketua masyarakat, ketua-ketua komuniti, NGO dan individu perlu tampil dengan ide dan cadangan untuk membantu dan menyokong masyarakat yang terkesan. Mari kita bersama-sama berganding bahu mendukung aspirasi dan usaha yang digerakkan oleh kerajaan untuk kita membantu mereka-mereka yang terjejas. Hadirin rahimakumullah, mengakhiri khutbah ini, marilah sama-sama kita mengambil pengajaran dan penghayatan agar kita boleh jadikan pedoman dan panduan dalam hidup kita. Antaranya, yang pertama, umat Islam, kita sebagai umat Islam hendaklah memantapkan akidah Islamiyah dengan meyakini bahawa ujian yang diberikan oleh Allah ini adalah tanda sayangnya Allah itu kepada hamba-hambanya. Yang kedua, kita sebagai umat Islam hendaklah meyakini bahawa kehidupan di dunia ini adalah satu ujian yang akan dihitung, yang akan dihisab segala apa yang kita lakukan pada hari akhirat nanti. Yang ketiga, umat Islam hendaklah sadar bahawa membunuh diri adalah suatu perbuatan yang dilarang oleh Islam dan juga dia adalah berdosa besar. Dan yang keempat, kita sebagai umat Islam hendaklah terus berusaha mengambil langkah-langkah positif dalam menyelesaikan masalah kehidupan, lebih-lebih lagi dalam suasana PKP dengan merujuk pihak-pihak yang berwibawa dan berautoriti. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul ya ibadilladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Innallaha yaghfiru dzunuba jami'a innahu wal ghafurur rahim. Katakanlah wahai Muhammad, wahai hamba-hambaku yang telah melampaui batas terhadap diri sendiri mereka dengan perbuatan-perbuatan maksiat, janganlah kamu berputus asa dari rahmat Allah, kerana sesungguhnya Allah mengampunkan segala dosa. Sesungguhnya dialah jua yang maha pengampun lagi maha mengasihani. Surah Az-Zumar ayat 53. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul 'alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum wa li sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim.